to discuss tutorial satu, so semua orang dah faham tutorial satu and make it proper work to compile it. Then, okay, I already record this and I share the tutorial one. Okay, this is our tutorial one. Okay, so sekarang kita nak selesaikan ni. Jawapan yang pertama apa? Siapa dapat? X lebih kecil negatif 2. X lebih kecil daripada negatif 2. Betul? X lebih kecil daripada negatif 2. Okey, yang lain ada masalah tak? Yang ni. Kalau tak ada, kita move to soalan B. B jawapan dia X lebih kecil daripada 5 per 4. Lebih kecil dan sama dengan, betul tak? Betul. 5 per 4. Okey. Lepas tu? Yang betul? C. Kalau C, X lebih kecil sama dengan negatif 1 per 3. Betul? And D is? Dengan D, X lebih kecil negatif 6 per 7. Lebih kecil negatif 6 per 7. Okey. 6. Betul semua. Terima kasih. Siapa Ahmad Zaki yang tadi? Alhamdulillah. Okey. So sekarang yang lain. Is there any question? Kalau tak tahu, saya terangkan. Jangan malu. Kawan tak nampak pun kamu. Okay, if there is no question, we move to soalan 2. Saya rasa soalan 1 ni mudah, kan? Okay, so we move to soalan 2. Okay, soalan 2 ni sebenarnya kita nak refer dekat sini tau. Important rule. Okay, this is the important rule. Okay, sekarang ambil kertas. Ada ni important rule. Maksudnya, X sama dengan A, ini ialah modulus tau. Modulus tu apa? Modulus tu ialah, contohnya ni, kan? Sama dengan 7. Maksudnya, anything masuk dekat tempat X ni, bila dia ada modulus macam ni, tanda palang ni macam gol bola ni, dia ialah, dia akan jadi positif. Maksudnya, bila kita masukkan negatif 7 pun dia 7, bila kita masukkan nilai 7 pun nilainya 7. Dia sentiasa positif. Modulus namanya. Okey. Macam ni lah. Maksudnya kita masukkan A. Dia sama dengan A. Maksudnya dia ialah A. Ataupun dia ialah negatif A. And kalau dia lebih kecil daripada A, kita kena consider X tu di antara negatif A dan A. Macam tu. And bila dia lebih besar daripada A, dia ialah lebih besar daripada A ataupun lebih kecil sama dengan negatif ataupun lebih kecil daripada negatif A. Ini ialah rule-nya. Okay. Now, can we answer soalan nombor 2? Bila kita dah tahu rule. Okay, rule ni bila kita macam group tadi pun saya bagi tahu. Bila kita jawab, when you are doing the online quiz, online punya question, soalan final pun online, midterm pun online, we don't do it in the
hall dalam dalam dewan, maksudnya you can refer any notes. Itu sebabnya saya suruh kamu buat tutorial tu, bila buat tutorial ke, bila buat soalan-soalan yang pernah ada, soalan yang kamu buat macam contoh ada latihan satu yang saya buat extra, extra chapter one tu kan, extra apa eh, lecture one eh. Okay. Kat situ kan ada soalan-soalan kan, bila kamu jawab soalan, make sure that you do it proper, which is kamu ada buku yang khas ataupun ada kertas yang letak dalam file yang khas. Bila kita jawab midterm, contohnya soalan ni macam pernah jawab ni, lebih kurang ni macam soalan yang saya jawab dekat tutorial dulu. Ah, boleh refer, okay, you can refer, boleh refer balik, yeah. Maksudnya, buat proper. Okay, so sekarang bila kita ada soalan macam ni, kita refer rule yang pertama tadi, yang ni akan jadi apa? Dia ialah Y sama dengan 3. 3 and O Y is equal to negative 3. Ingat tak tadi yang tadi tu dia kata when X, saya suruh salinkan tadi, when X is equal to A, it's mean that X is equal to A or X is equal to negatif A. Ha, maksudnya bila dia 3, Y 3 bermaksud Y sama juga dengan 3 ataupun Y sama juga dengan negatif 3. Jadi jawapan 2. Bila kita semak balik, masukkan dalam ni, it's modulus. When we put negatif 3, it also 3, and when we put 3, it also give 3. Boleh? Tengok yang tadi tu. Okey, kalau kat macam ni, bila soalan macam ni, guna rule yang tadi. Which is kita tahu dia A, dia ada dua condition. Which is yang ni, bila kita jawab, dia ialah 2T campur 5 sama juga dengan 4 ataupun 2T campur 5 sama juga dengan negatif 4. Kita kena consider dua keadaan because this modulus can give negative answer to positive. Jadi dia ada dua keadaan. Bila dia dapat negatif 4, dia akan dapat 4 juga. Bila dia 4, dia akan dapat 4 juga. Okay, jadi kita kena consider dua ni. Kita akan dapat dua jawapan. Maksudnya macam ni. Selesaikan persamaan ni. Which is kita dapat 2T sama juga dengan 4 tolak 5, which is negatif 1. Kan? T negatif 1 per 2. And lagi satu keadaan, which is 2T negatif 4 tolak 5 ialah negatif 9. T ialah negatif 9 per 2. So, dua keadaan. Bila kita masukkan dalam ni, kita akan dapat jawapan dia sama ada 4 ataupun negatif 4. So, this is to answer for this kind of question. Boleh? Boleh, boleh. And cuba jawab ni. S. Dapat apa? Maksudnya kita ada 8 tolak S sama juga dengan 9 per 2. Kan? Hmm. Ataupun kita ada 8 tolak 3S sama dengan negatif 9 per 2. Okay. So jawapan yang pertama apa? What? Tiga per enam. 7 apa? 7 per 6. Lagi satu? 25 per 6. Okey, betul? Okey, faham eh? Yang lain dapat tak? Ada yang nak tanya soalan? Now we are considering to this kind of rule. Okey, yang D ni pun mudah je lah. D ni apa jawapan dia? Macam A juga. 2, negatif 2. X is equal to 2 or
X is equal to negative 2. Okay. Okay. So now we go for E. E macam mana? E. Dia di antara ke macam mana? Dia lebih kecil. Dia lebih kecil daripada 1 dan dia ada lagi satu, dia di antara ke? Maksudnya Z tu lupa dah tu tadi. Ni important dulu ni. Ni. Bila dia lebih kecil, dia ialah ni kan? Betul? Kita kena consider tu. Maksudnya, dia faham tak? Maksudnya macam ni. Bila dia lebih kecil, dia ialah yang tadi kan dia kata bila X lebih kecil daripada A, bermaksud dia ialah di antara negatif A ke A. A. Betul tak? Betul. Jadi kita consider, kita bawakan benda tu dengan kita punya case sekarang. Which is kita punya case ialah dia lebih kecil kan? Maksudnya sekarang kita punya Z ni, tengah-tengah ni semua, which is kita ada Z per 5 tolak 1, dia lebih kecil sama dengan negatif 1 dan dia lebih kecil sama dengan 1. Sebab kat sini A, dia di antara negatif A ke A. Itu sebab saya letak di antara negatif 1 ke 1 because of our A now is 1. Boleh dekat situ. Faham? Bila kita dah dapat macam ni. Sekejap. Takut confused. Simple tu. Lebih kecil sama dengan ni Z per 5. Okay. So sekarang dekat situ. Macam mana kita nak simplify? Okay, so sekarang bila macam ni keadaannya, bila you bawa ke sini, yang ni pun kena bawa keluar juga. Sama. Serentak. Which is kat sini negatif 1 tambah 1 ialah negatif 1 tambah 1 ialah kosong. Z. This is Z. Sekejap. Confused nanti. 2 dengan. Okay, this is Z per 5. Lebih kecil sama dengan ni 1 tambah 1. 2. Okey, dapat macam ni. Daripada sini ke sini, faham? Saya buat dua-dua dia serentak. Okey, so bila kita dah dalam ini, kita pindahkan ke sini jadi darab. Juga kena pindahkan ke sini jadi darab. Okey, so sekarang dekat situ dia jadi apa? Dia jadi kosong. Ini ialah Z. Ini ialah 10. So kita tahu Z ni di antara 0 ke 10. Boleh je, boleh semak. Betul tak jawapan bila masukkan nilai 0, adakah dia lebih kecil sama dengan 1 ke tidak? Bila kita masukkan 5, adakah dia lebih kecil sama dengan 1 ke tidak? Bila kita masukkan 10, dia mematuhi tak? Okey. Kita boleh semak juga bila kita 11, contohnya 11 kan masukkan kat sini. Okey, kita dah nampak dia bukan lebih kecil sama dengan 1. Betul tak? So, this answer is right. Then, this is lebih besar sama dengan 1. Okay, by considering this, we are referring to important rule just now. Yang ini. Okay, yang ini. Yang ni lah. Which is kita kena letak dia lebih besar daripada A or dia lebih kecil daripada negatif A. Okay, back to the question. Ni maksudnya kalau dia ialah ni tadi X lebih besar daripada A, bermaksud dia ialah lebih besar daripada A or it is X is less than negative A. Di dua condition kat situ ni. Okay. Doing this by using this rule. Okay, so sekarang kat situ dia ada dua condition which is 1 tolak X yang pertama lebih besar daripada 1. Ini sebab 1 kenapa? Sebab 1 kat sini A. Our A now is 1.
And our x now is 1 tolak x. Okay. Or we have another condition, which is this, which is 1, it become negative 1, which is 1 minus x is less than negative 1. Okay, because of this rule. Okay, now selesaikan kedua-dua belah, which is we get this is negative x lebih besar daripada kosong. Okay, x lebih kecil daripada kosong. Okay, indah. Betul. And another one is negative x lebih kecil pada pindah sebelah. Negative 1 tolak 1 ialah negative 2. Kan? Okay. So sekarang dekat situ, x is greater than 2. Because of the unit dia dah berubah. So kat sini pun kita kena ubah. Sama juga keadaannya. Okay. So jawapan kita ialah x is less than 0 and x is greater than 2. You can check your answer by inserting to x value by using some number which is less than 0 and by using any number which is greater than 2, maksudkan ia memenuhi keadaan dia sentiasa lebih besar daripada 1. So you are doing right. Okay, so now we are move to question 3. Boleh? Di soalan satu tadi tu, saya ada yang tertinggal, which is kita tak tulis pun dia punya real number line system. Sila buat real number line system tu. Kita tak dapat full mark kat situ. Okay, so number 3. Okay, number 3 ni macam mana? Yang ni is kita ulang balik pelajaran tingkatan apa? Belajar nombor apa? Garis lurus ni dulu. Tingkatan 4, 5 macam tu kan, which is kita nak cari y sama juga dengan mx tambah c ke tingkatan 3 dah belajar. Okay, so sekarang kat sini m ialah slope kecerunan and c is pintasan y. Kalau kita ada garis lurus apak c macam tu and our graph macam ni, garis lurus and pintasan y tu dekat sini. This is our c yang melalui paksi y, which is our x is 0 and we have one nilai c. C ni, nilai c tu kat sini lah. Okay, and what is m? M is slope or gradient, which is kecerunan. M sentiasa nilai persamaan dia, apa formula dia ialah y2 tolak y1 bahagi x2 tolak x1. Kan? This is the equation for y. Okay, so start with 3a. Okay, so sekarang dia ialah melalui titik negatif 1, 1 dan slope dia ialah negatif 1. Bila kita dah tahu slope, m tu kita dah tahulah. So sekarang equation dia ialah y sama juga dengan m kita ialah, ya kita tahu negatif 1. Negatif 1 m, negatif 1 tak tulis negatif 1 pun tak apa. Tulis negatif x campur c. But now we don't have the value of c to get this particular equation. So boleh dapat tak nilai c tu? Dengan masukkan kita punya koordinat tu. Y ada, x pun ada, boleh dapat nilai c. So masukkanlah. This is kalau kita ada equation macam ni, maksudnya yang depan tu koordinat y and belakang tu ialah koordinat depan tu koordinat x, yang belakang tu koordinat y. Ini ulang balik ni kata dulu belajar. Which is y kita sekarang ialah 1 sama juga dengan negatif x kita ialah negatif 1. Negatif kali negatif 1 campur dengan c. Okay, can we get c now? Our C is, ni ialah 1 kan? Okay, 1 tolak 1 ialah kosong. Jadi equation ni untuk soalan A, dia jadi apa? Y sama juga dengan M just now is M negatif 1. Negatif X tambah C kita ialah kosong. So tak payah tulis pun tak apa. Okay, this is the equation for A. Okay, any question?
Kalau tak ada, kita move to soalan B. Soalan B macam mana? Okey, soalan B ni mudah je. Dia dah bagi tahu slope and dia dah bagi tahu intercept. Jadi kat situ apa? Jawapan dia. Y. Slope kita apa? 5 per 4 X. Mana? Tambah 6. Betul? Terus dapat jawapan. And C. Kalau C ni kita kena buat nak cari sebab dia tak bagi tahu gradient slope kita kan, kecerunan kita berapa, betul? And our C kita dah tahu dah intercept dekat C kita ialah 4. Tapi kita tak tahu M. M sama juga dengan berapa. Okey, tapi kita dah tahu dua maklumat yang dia bagi ni. Bermaksud kalau dia persilangan Y, dia bersilang dekat Y, dekat titik 4 dekat sini, bermaksud dia bersilang pada titik 0.4. This is one point. Okay, another point dia bagi dekat situ, X intercept ialah negatif 1. Kat sini dia bersilang kat X pada titik negatif 1. So sekarang kita tahu dia, bila dia dekat sini, nilai Y dia sentiasa kosong, which is negatif 1. Kosong. Okey, boleh dapat M tak? M ialah just now Y2 tolak Y1 bahagi M2 tolak M1. Jadi kat situ berapa nilai Y? Ni. Contohnya ini ialah titik 2, ini ialah titik 1, which is kat situ Y ialah 4 tolak kosong bahagi dengan X kita ialah kosong tolak negatif 1. Okey, jadi kita punya M ialah apa? 4. So, boleh dapat equation tak? Equation dia ialah Y sama juga dengan 4X tambah 4. Okey. Ya. Yeah. C. Okey, then D. Okey, apa jawapan untuk D? Okey, dia kata parallel. Ingat balik eh. Parallel ialah satu garis yang selari. Anggapkan selari yang sama je ni. Which is M dia sama. M dia sama. Dua-dua ni M dia sama. Okey, kalau dia ialah perpendicular, kita kena ingat dia ialah serenjang. Bila kita ada satu garis yang ni dan satu garis, bila dia kata perpendicular, dia ialah serenjang. Dia dengan dua garis ni, dia bersilang secara, kat sini ialah 90 degree. That's the perpendicular punya sifat. Okay, now bila perpendicular dia ialah, contohnya dia ialah garis G, yang ni ialah garis F. Maksudnya kecerunan untuk garis G darab dengan kecerunan untuk garis F, ia akan dapat negatif 1. Macam tu. That's the perpendicular punya sifat. Okay, tapi parallel M dia sentiasa M untuk F, ini kalau ini F, yang ini G, M untuk F sentiasa lebih sama dengan M untuk G. Okay, so we going to answer soalan D. Okay, untuk soalan D kat sini, soalan D kat sini dia dah bagi tahu titik dekat sini. Lepas tu dia kata parallel untuk garis ni. Maksudnya kita kena cari M melalui ini untuk dapatkan equation Y sama juga dengan MX tambah C. Okey, macam mana nak dapatkan M untuk yang itu? Sila ubah equation ni dalam bentuk Y sama juga dengan MX tambah C. Okey, ubah equation ni. Dia akan dapat 5Y sama juga dengan, okey, pindahkan ni, which is negatif 2X tambah 15. Okey, lepas tu kat sini ialah Y sama juga dengan negatif 2 per 5X. Ini 15 bagi 5? 3. 3. So, M kita apa? M kita yang ni. Okey, kita dah dapat M. This is our M. Now, our task to find C. Macam nak dapat C? Dia dapat kan? Pindah masuk. Pindah masuk. Serius? Pindah masuk? C dapat berapa? Hmm.
dapat 1. Ya, ini soalan pergi ya. Ah, 1, betul? Okey, C dapat 1. Okey. So now dia akan dapat apa ni? Dia ialah Y sama juga dengan negatif 2 per 5 X tambah 1. Di sini macam final answer. Okey. Mudah kan? Okey, E ni. Okey, tadi yang soalan yang ni kan untuk grup yang satu lagi dia tak dapat. Saya bagi task which is kat sini pass through ni. Macam mana kita nak dapatkan titik yang melalui itu? Tapi kalau kat sini perpendicular M tu kita dah dapat. Which is kat sini boleh dapat M tak? Ubah equation ni dalam bentuk Y sama juga MX tambah C. Which is negatif 3Y sama juga dengan negatif 6X tambah 5. Okay, negatif 6X tambah 5 kat situ. Y sama juga dengan negatif 6 bahagi negatif 3 ialah 2X tambah 5 per 3. Okey. Saya tambah 5 per 3 tolaklah kan. Sebab 3 tu negatif kan. Nah, saya pindahkan 3. Jadi semua ni kena bahagi 3. Jadi negatif 6 bahagi negatif 3 kan 2. So 5 bahagi negatif 3 negatif 5 per. Okay, so now we get our M. Now, our M is 2. But this kind of thing, it is perpendicular. Make sure that you use the perpendicular punya tu nak dapatkan M yang lagi satu, which is 2. Kena darab M yang lagi satu. Mesti jawapan dia negatif 1. Okay, so dapat tak jawapan dia? M sama juga dengan negatif 1 per 2. Okey, ini ialah M yang kita cari. Okey, untuk dapatkan C, macam mana kalau dia pass through? Dia kata pass through. Dia melalui titik tu. Okey, apa ideanya? Apa tahu? Tak ada idea eh? That's your task, sama je dengan tadi. Cari macam mana dapat pass through. Tapi untuk keadaan sekarang ni saya bagi dekat kamu. Saya nak dia melalui titik ni. Point dia ialah 10. Sebenarnya boleh cari tanpa tahu titik yang ni pun kamu boleh cari. Macam mana nak dapatkan pass through tu. Okey, kita bincang minggu depan. Okey, so sekarang kat situ 4, 10. Saya bagi titik 4, 10. Boleh dapat C tak untuk equation ni? Y sama juga dengan kita dah guna M yang baru. Negatif 1 per 2 X tambah C. Masukkan 4, 10 dalam ni. Nilai X sama juga dengan 4. Nilai Y sama dengan 10. Dapat C kan? C sama dengan berapa? So, final answer will be what? 12. 12. Okay. So, kita dapat Y sama juga negatif 1 per 2 X campur 12. Okay, yang ni ialah jawapan kita. By using this coordinate. Tetapi coordinate untuk pass through ni sebenarnya kamu boleh dapat daripada equation ni. That's your task. Okay, now F. F lah. Okay, F dia minta kita cari coordinate ni. Dan dia kata dia bergerak daripada sebanyak 5 untuk X, bergerak sebanyak 6 untuk Y. Dan this is the second point yang dia bergerak tu. Okay, so sekarang kita nak cari yang inilah yang kita nak cari dari titik mula dia. Okay, so sekarang titik mula dia ialah X. Bila dia bergerak ke yang ni, perubahan dia ialah 5. So perubahan dia ialah 5, which is dia bergerak, ini X yang pertama, dia bergerak kepada titik yang kedua ialah 3. Jadi perubahan dia ialah 5. Maksudnya kita tahu dia tolak kan kat situ? Okay, bila dia tolak, X sama dengan berapa tu? 8. Okay. 5 tambah 3, 8 kan? Okey, untuk yang titik yang kedua? Dia dapat 6 daripada Y. Kita tolak dengan yang kedua, negatif 3. Okay, jadi Y sama juga dengan 6 tambah 3, right? It is 9.
Okay, finish with question 3. Now we move to question 4. Tadi group tadi sampai 4 je sebab saya nak terangkan domain tu. Sebab kalau kat kuliah kita dalam group yang besar, tapi saya nak tahu kau faham ke tidak domain. Okay, now. Kalau ni domain untuk yang pertama. Tengok soalan yang pertama ya. Soalan yang pertama ni. Soalan yang pertama, domain dia apa? Siapa tahu? Negatif infinity, infinity. Okay, good. Negatif infinity, infinity. And how can you find in domain? Range. Range dia apa? Okay, kalau kita tak tahu range dia apa, tapi kita tahu domain. Okay, kita tahu domain, maksudnya kita tahu graf tu dekat X ni dia boleh diplotkan di sepanjang X ni kan, boleh diplotkan dia ada something nilai dekat atas tu di sepanjang X from negative infinity infinity. Okay, kalau kita yang lainnya tak tahu domain tu apa, okay, kita boleh buat table. Kalau kita tak nak lukis graf, sebelum kita lukis graf kan, kita buat table kan. Okay, bawah ni ialah fx. Okay, kalau kamu kata domain dia ialah negatif infinity infinity, kalau kat sini kita letak kosong, nilai dia berapa ni? 1 campur x kuasa 2, nilai dia berapa? Kalau x dia kosong, nilai dia berapa? Berapa? Tahu tak? Masukkanlah kosong kat dalam ni. Nilai dia berapa? Satu. Okey. Contohnya kita letak 5. Nilai dia berapa? Dua puluh enam. Okey. Kalau kita letak 10. 101. Okay, 101. And it will keep increasing bila X tu lebih besar, betul tak? 100, 1 juta, dia akan dapat nilai yang ni lagi besar kan, betul tak? Yang bawah ni, dia akan keep increasing. Okay, tetapi kan, okay, kalau kita letak negatif 5 dekat sini, nilai dia berapa? Untuk ni. Tak faham konsep domain dengan range ni. Negatif 24. Negatif 20, negatif ke? 26. 26. Ingat ya, negatif kalau kuasa 2 dia akan jadi positif. Negatif kali negatif, right? It is positive. Boleh? Okay, kalau dia negatif 10? Atau 1. 101. Nampak tak graf ni? Graf ni dia akan terus naik ke atas kan? Semakin dia ke kiri, semakin dia nilai dia semakin besar kan, betul tak? Semakin nilai ni kecil, nilai ni pun meningkat, sama juga dengan yang sebelah sini. Dia akan terus meningkat kan? Sama. Okay. So this is quadratic graph. It will yang paling rendah nilai dia pada y sama juga dengan 1, and yang lain dia akan terus meningkat macam tu. Kan? Di sepanjang nilai x, which is dia akan terus naik ke infinity yang ni kan. Yang ni pun dia akan terus naik. Anggapkan dia smooth graph lah ya. Okey, jadi nilai x dia, kita tahu domain dia sentiasa ada untuk daripada negatif infinity sehingga infinity. Okey, itu ialah domain dia. Sebab dia boleh diplotkan dekat atas ni semua daripada negatif infinity, infinity. And now, I want ask you what is the range for this case? Range dia berapa? Sama. Negatif infinity ke infinity. Okey. Satu jawapan. Yang lain? Satu infinity. Because you are looking at the value here, right? Yang paling rendah ialah 1.
Remember I mentioned to you, we are looking at the y-axis yang paling rendah ialah 1. Ataupun kita tak lukis pun graf dia. Kita tengok kat bawah ni yang paling kecil 1. Nilai y dia kan. Yang paling kecil 1. Dia akan terus meningkat. Okey, dia akan terus meningkat. Okey. Cakap dekat anak. Okey, dia terus meningkat. Dengar ke? Dengar tak? Tak. Ni? Tadi tak dengar. Tadi kan? Yang mana minta? Oh, tak. Tadi saya bergabar tengah buat pesanan dekat anak. Saya dekat rumah ni sebenarnya. Anak saya tak sihat. Sebab itulah. Okey. Cakap kamu tak dengar tak apa. Okey. So sekarang kalau kita tak lukiskan graf ni tak apa. Kita tengok kat bawah ni. Nilai yang bawah ni ialah nilai range kita. Yang nilai atas ni ialah nilai domain kita. Atas ni ialah nilai X. Range kita yang bawah ni nilai Y. Tak lukis tak apa. Tapi kamu nampak tak bawah ni yang paling kecil 1. Dan dia terus meningkatkan 26, 101. Lagi besar-besar 1000. Macam tu kan. Macam tu juga. Okay, jadi kat sini kita boleh conclude that the range dia termasuk 1 eh. Jadi range dia ialah daripada 1 ke infinity. Boleh? This is the range. Ataupun kamu boleh juga. Tapi susah. Range dia kamu buat daripada lebih kecil. Range dia ialah lebih besar sama dengan 1. Tapi range. Okay, macam ni lah. Yang ni lah yang sesuainya pun. Okay. So, sekarang. Faham eh? Untuk soalan A ni macam mana nak cari domain, macam mana nak cari range. Boleh? Boleh. Okay, now. Saya nak kamu sampai faham cari domain ni. Okay. So sekarang, bila orang kata domain range, walaupun kita tak ambil admits ke apa ke, you can answer this, you faham. Okay, now. Kalau contoh kita ada soalan macam ni. Saya nak kamu faham konsep dia. Okey, kita ada soalan Y sama juga dengan 5 campur X. Apa domain dia? Negatif infinity sampai infinity. Okey, betul. Sebab kenapa? Sebab kita tahu bila kita masukkan X ni apa-apa nilai pun dia akan ada nilai Y. Tak kisahlah apa pun nilai X yang kita masukkan, kita boleh plotkan dia, betul tak? Dan kalau kita ada Y sama juga dengan 5 campur X kuasa 3 pun sama juga. It is negative infinity infinity. Ataupun kita ada Y sama juga X kuasa 2 tolak 3 bahagi 5. Macam tu. It also negative infinity infinity. Sebab ini ialah polinomial. Dia tak ada nilai X dekat bawah dan dia ialah polinomial lah, which is X kuasa 2 macam tu. Okay, and now we know that when we have this kind of pattern equation, kita tahu nilai dia ialah, domain dia ialah daripada negatif infinity infinity. Ini nilai dia. Okay. So sekarang saya nak tunjukkan satu lagi contoh, which is kat sini. Kita ada ni, this kind of equation. Kalau kita ada y sama juga dengan 1 per x. Dia ada x pula kat bawah. Pattern yang macam ni. Macam y sama juga dengan 5 per 7 tolak X. Jadi X tu dekat bawah. And another example is Y sama juga dengan X per 5 tambah X. Macam tu. Ada X kat bawah. 5 tambah X kuasa 2 contoh. Okay. Macam tu. What is this domain for this equation? Atas yang atas tak boleh kosong. X tak boleh kosong. Kenapa dia tak boleh kosong? Sebab satu per kosong make error. Mass error. And kita tahu satu per kosong, kita nak plotkan dekat Y tu, kita tak boleh plot. Kita tahu
It's undefined. Maksudnya, bila dia undefined, bila kita lukis graf dekat sepanjang X tu, kita tahu yang pada titik tu, dia tak boleh diplotkan. Maksudnya, domain dia tak ada dekat situ. Ha. Maksudnya kat sini. Contohnya kat sini kan? Maksudnya tak boleh sama dengan kosong. Jadi domain untuk yang ini ialah X tak boleh sama dengan kosong. And domain untuk yang ini pula pun sama juga. Dia tak boleh sama dengan kosong dekat bawah ni. Tapi macam ni kita nak dapat nilai dia. Boleh sama dengan 7. Ha, maksudnya X tolak 7 tak boleh sama dengan kosong. Betul. Jadi X kat situ tak boleh sama dengan negatif 7 and X dia tak boleh sama dengan 7 kan. Pindahkan 7 dia dapat negatif kan. Okay, so X tak boleh sama dengan 7. Nampak tak? Bila dia 7, 7 tolak 7 jadi 5 per 0. Betul tak? Jadi X tak boleh sama dengan 7. And this is the domain. Ha, jawab ni saja dah betul lah domain dia. Okay. Lepas tu untuk yang ni pula macam mana? Pun sama juga. Semua ni 5 tambah X kuasa 2 tak boleh sama dengan kosong. Ha, betul. Jadi kat situ X kuasa 2 tak boleh sama dengan negatif 5. Yang ni macam mana dia dapat komplek number pula tak kat situ. Okay. Kita ubahlah this kind of question. Saya kejap kat sini ialah tolak eh. Ialah tolak. Okay. Kat sini jadi positif nanti. Okay. Kat situ ialah dia tak boleh sama dengan X tak boleh sama dengan punca kuasa 5. Ha, macam tu. This kind of question. Okay. Jadi kat situ kita tahu yang ini domain dia ialah ini. Domain dia. Carilah nanti dapat puluhan. Okay, so sekarang this kind of pattern yang ada per dengan X, kita tahu dia semua kat bawah tu tak boleh sama dengan kosong sebab kita nak plotkan dekat X tu kan. Jadi kita tahu X tu undefined pada titik tu. Kita tak boleh plotkan. Jadi domain dia tak ada kat situ. Okay, it's not a domain. Okay, that's one punya pattern. And another pattern is bila dia melibatkan apa? Punca X. Y. Y sama juga dengan punca X. Okay. This is another pattern. Okay. Saya guna pen warna. Okay. So sekarang kat sini kan. Y sama juga dengan punca X. Okay. Sekarang dekat sini punca X ni domain dia apa? Siapa tahu? Kalau kita tak tahu, back to the basic which is this is our X and this is our Y, the table itself. Okay, cuba masukkan X sama juga dengan kosong. Dapat nilai tak? Punca kuasa kosong berapa? Kosong. Ah, kosong. Bila kita letak 10, ada nilai tak untuk Y tu? Punca kuasa 10, right? Ada dapat point. 3.162. Betul. Tapi bila kita letak negatif, maksudnya kat, dia semakin dia positif, dia ada nilai lah. Dia, nilai dia semakin meningkat. Betul tak? Dia semakin meningkat untuk yang ni. Okay. So now, bila kita letak nombor negatif, contohnya negatif 1, ada nilai tak untuk yang ni? Mer. Tak ada. Okay. Okay, so sekarang kat situ, kalau dia max error, maksudnya kita tahu domain dia tak ada untuk negative number, which is we know that X, dia punya domain lebih besar sama dengan kosong. Ni domain dia. Dia sentiasa lebih besar sama dengan kosong. Jadi, untuk punca kuasa, dia sentiasa lebih besar sama dengan kosong. Contoh kalau kita ada macam ni, Y sama juga dengan X tolak 3. Punca kuasa. Boleh cari tak domain dia? Semua ni sentiasa lebih besar sama dengan kosong. Jadi nilai X dia ialah apa? Lebih besar sama dengan 3. Betul tak?
Boleh. Nampak tak? That's the domain. Kita boleh semak eh benda tu. Bunyinya kan? Kalau kita nak semak, sekejap ada. Kalau kita nak semak yang ni, maksudnya cuba masukkan nilai yang lebih besar. Yang maksudnya X sentiasa lebih besar sama juga dengan 3. Okey, kalau kita masukkan 3, X tolak 3 dia akan jadi X tolak 3 sentiasa lebih. Okey, dia ialah kalau dia sentiasa lebih besar daripada 3, maksudnya kalau kita masukkan 3, 3 tolak 3 kosong, betul. Kalau kita masukkan 7, 7 tolak 3 ialah 4. Punca kuasa 4 kita masih boleh carikan, tapi kalau kita masukkan lebih kecil daripada 3, maksudnya kita masukkan 2, nilai X tu 2, 2 tolak 3 dapat negative number, right? Bila negatif, punca kuasa akan dapat max error, right? Undefined. So that kita tahu dia lebih besar daripada 3 je dia ada nilai. Yang lain dia tak ada nilai. So that kita tahu domain dia, tulis macam ni pun betul ataupun kamu nak tulis domain dia sama ada macam ni ataupun kamu tulis another way, which is dia lebih besar sama dengan 3, which is it is from 3 into infinity. Okay, this is the domain for this. Okay, or kalau kita ada soalan macam ni, y sama juga dengan X campur 3. Contoh eh, punca kuasa. What is the domain? Siapa tahu? Jadi sekarang negatif 3 to infinity. Okay. Negatif 3 to infinity. Boleh macam tadi lah kan? Betul tu rasa. X tambah 3 sentiasa lebih besar sama juga dengan kosong. Jadi X sentiasa lebih besar sama dengan negatif. Jadi dia letak. Kau boleh tak bising anak saya? Tak. Bising anak saya? Tak eh? Tak. Okay, okay. Okay. X ialah, dia punya domain ialah apa? Daripada negatif 3 tu. Madam, kalau negatif 2 pun boleh, Madam. Negatif 2 tambah 3. Negatif 2 tambah 3 boleh. Tak, negatif 2 tu kan dalam range ni. Kalau dia lagi kecil pada negatif 3, negatif 4 yang tak boleh. Ingat tak balik kita punya pembaris yang ada negatif. Faham, faham, faham. Faham, faham. Kan, kan, kan. Okay. It's okay, Izzat. Kita berbincang kan. Okay, jadi dah faham eh. Domain tu, bila dia bentuk macam ni, dia tak ada masalah. Dia boleh dalam semua keadaan. Tapi bila dia dalam bentuk macam ni, kamu kena consider dia tak boleh sama dengan kosong. And bila dia dalam bentuk macam ni, dia mesti sentiasa positif, which is lebih besar sama dengan kosong. Okay, dia ada dua, tiga keadaan lah domain tu. Okay. Okay, clear eh domain? Can we move to soalan 4B? Boleh, Madam. Okay, so now soalan 4B. Ha, soalan 4B ni dia dah sampul tau. Bawah, lepas tu dekat bawah tu ada punca kuasa pula. Okay, what is the domain for this? Dia tahu bawah T ni tak boleh sama dengan kosong, betul tak? Ini tak boleh sama dengan kosong. And bila dia punca kuasa pula, dia mesti sentiasa positif. So sekarang what is our domain? Siapa dapat? Y sama dengan X lebih besar. Domain-domain sama Y. Oh. Domain. T lah kat situ kan T. Domain dia T. Apa tadi tak? Cepat. Dia lebih besar atau sama dengan 1. Okay. Yang pertama dia kata lebih besar. Domain dia lebih besar sama dengan 1.
Okay, tadi apa you gempika? You want to say something? Lagi siapa lain? Which is yang kita dah tulis? Sekejap eh, satu ke infinity lah ya yang tadi. Okay, so yang ni another answer? Siapa tadi? Ada tak lagi? Siapa yang ada bersuara tadi? Tadi dan tadi. Berapa? Tadi kata satunya ialah domain dia ialah satu ke infinity kan? Yang pertama. Okey lagi. Yang dapat jawapannya berapa? Just now you go pick up your voice. I can hear you. From infinity. Kosong, is it include zero? Macam ni ke? Ni ke? Okay, ada lagi tak siapa-siapa? Tadi Alia yang nak buka yang macam tak dengar sangat tu. Okay, so kalau tak ada lagi, kita check. Okay, kalau kita kata dia satu ke infinity. Kita check eh. Kalau kita kata dia satu ke infinity. 0.5 boleh tak? Is it can? Satu per punca 0.5. Ada jawapan boleh tak? Boleh. So yang ni kita tak boleh consider. Sebab kita tahu bawah ni tak boleh kosong. Okay, saya tahu. Sebab tu kamu consider satu ke infinity. And kita tahu nilai dalam ni mesti positif, betul? So, sebab kamu ambil satu ke infinity, tapi kamu jangan lupa ada 0.5 kat situ. Ada jawapan juga. You still can get answer. Kan? Okay, sekarang jawapannya apa? Kalau kosong ke infinity termasuk kosong kat sini, it also because we can't get zero. Zero tak boleh. So, the only answer for this is it can zero. Dia tak boleh kosong. Tapi 0.1, 0.0001. Maksudnya 0.00001 boleh. Maksudnya tak boleh termasuk kosong dan sehingga infinity. And this is the right answer. Ini jawapan yang betul. This is the domain. Dia tak boleh termasuk kosong. Okay. Lepas tu, kita dah dapat domain. Range macam mana? Boleh tak kita cari range sebab kita dah tahu domain dah ni? Okay, kita tahu domain dia T and FT. FT ni ialah kita nak dapat kita punya range. Ni range kita. Okay, so kalau kita tahu dia tak boleh kosong. Maksudnya 0.0001 berapa? Nilai ni berapa? 1 per punca kuasa 0.0001. Nilai dia berapa? Berapa? Nak tahu dia punya pattern of range? 100. 100? Okay. And kalau kita letak nilai dia kosong, okay, 1. Berapa? Ialah 1, right? Okay, kalau 2? 1 per punca kuasa 2. 0 point something eh? 0.7. And kalau kita letak 10? 0.316. 0.316. Kalau kita letak 100? 1 per 10. 1 per 10.1. Maksudnya kan, kamu nampak tak? Dia punya pattern, dia makin besar. Maksudnya nilai ni makin besar, nilai ini akan terus turun ke bawah kan? Betul tak? Dia akan jadi 0.1.
Okay, kalau yang ni kan dia makin kecil 0.000001. Ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maksudnya dia dapat berapa? Dia dapat 1, 2, 3, 4, 5. Macam tadi ni lah kan. Which is it is 100,000. Okay. Dia maksudnya makin nilainya makin kecil, nilainya akan terus meningkat ke atas. Okay, what is the range now? I want you to know how to find the range based on this pattern of value. Range dia berapa? Range dia, nampak tak kat sini? Ini kalau kita terus kecilkan lagi nilai ni, dia akan terus dapat positive infinity kan, yang paling besar kan kat situ? Range kan kita refer kat sini kan? Akan dapat satu nilai yang lagi besar. Tapi kat sini bila kita naikkan nilai tu, dia dapat 0.1, 0.000 berapa macam tu kan? Dia akan terus mengecil tapi dia tak akan sampai kosong. Dia akan terus mengecil sebelum kosong, which is it's not include zero. So this is the pattern of this range. Range dia kita tengok dekat nilai ini. Range kan kita tengok kat Y, tapi sebab kita buat table, kita tengok yang kat bawah ni lah. Okay. Can you understand this? This is how we find the range. Okay. Then, how to find the number C? C punya domain. Di mana C dia punya domain? Okay, kat sini kan macam ni. Jadi kat sini kita tahu dalam punca, punca kuasa dalam dia mesti sentiasa greater or equal to zero, right? 4 tolak sec kuasa 2 mesti sentiasa lebih besar sama juga dengan kosong, sebab bila dalam tu negatif kita tak dapat nilai kan. Okay, so sekarang dekat situ sec dia kuasa 2 negatif 4. Sec kuasa 2 lebih kecil sama juga dengan 4. And sec sentiasa lebih kecil sama juga dengan 2. Dapatkan yang tu. Betul kan saya buat ni? Okay, now. Tapi kita tak boleh berhenti dekat sini sahaja. Kenapa? Okey, sebab dia kuasa 2. Bila dia kuasa 2, kita kena ingat. Kuasa 2 masukkan negatif pun kuasa 2 tu dapat positif. Bila masukkan positif pun kuasa 2 tu dapat positif. Betul tak? So kita kena consider. Okey, how can we consider? Please check. Okey, so now kita tahu yang paling besar Z ni ialah 2. Bila kita lukiskan. Z ni yang paling, bila kita buat table dia Z and yang bawah ni ialah contohnya kat sini ialah FZ lah. Kita tak ada dekat depan tu kan. Okey, yang kita tahu yang paling besar nilai dia ialah 2 kat sini. Okey, so kita kena consider bila dia kuasa dia ada satu, bila dia negatif pun nilai dia positif juga. Okey, so sekarang bila dia 2 nilai ni berapa? FZ dia. 4 tolak 2 kuasa 2 ialah kosong, right? Kan? Okay. Lepas tu dia lebih kecil sama juga dengan 2. Maksudnya 2 paling besar. Kalau dia 1, nilai dia 1 berapa? 4. 3. Tolak 1, 3. Tapi jangan lupa punca kuasa. Punca kuasa 3? 3. Ha? 1.7. 1.7. Macam tu kan ada poin-poin kan Syasha. Okay, so now kat situ kalau kita letak dia semakin menurun kan, which is kita kena consider 0 lah. 4 tolak 0 punca kuasa dapat apa? 2. Ha. Okey, so kat situ cuba letak negatif 1. Dapat jawapan tak? 4 tolak negatif 1 kuasa 2 punca kuasa. Akan dapat 3 punca kuasa juga sama macam sebelah ni kan? Which is 1.7, betul tak? Ada soalan tak? Okey, so now
Bila kita letak negatif 2. Negatif 2 kuasa 2 is positive. 4 tolak 4 jadinya. Which is we get 0 again. Dia berulang. Nampak tak pattern dia? Okay, but when you put negative 3, it can't be lagi kecil daripada negatif ni. Betul tak? Sebab dia akan jadi positif yang besar kat situ. Dia akan dapat negatif number dekat dalam punca kuasa ni. Okay. Tahu, faham eh apa yang saya nak tunjukkan? Okay, so dia tak boleh lagi besar daripada 2 dan dia tak boleh lagi kecil daripada negatif 2. So now we know that this is the domain. Which is the domain of Z is between and including 2 and negative 2. Then, this is the domain. And what is the value of range? Range dia berapa? Siapa tahu? Range tengok kat sini. Okay. Nampak tak kat situ? Jadi range dia macam mana? Nak tengok kat situ, jadi range dia macam mana? Range sama juga dengan apa? Yang paling kecil ialah kosong. Betul? Betul. Kalau dia negatif 1.9, dia something yang di antara ni kosong dengan ni kan, betul tak? Which is dia di antara kosong ke 2. So bila kamu dah buat domain dengan range, you ada this kind of table, you quite confident. Kamu dah tahu dah. Okay, domain saya betul ni. Yang ni. And this is my range. Okay, this is the range. Okay, do you have any question regarding this? Okay, cuba soalan 5. Kita ada masa. Tadi soalan, tadi group tadi sebab dia mula lambat, dia tak ada. Okay, kita cuba yang ni ya. Okay, so sekarang sepatutnya yang ni dah nampak dah. Dah nampak dah. Yang ni domain dia apa? Sebab dia polinomial biasa. Dia bukan ada per. Medium nak try? Boleh. Negative infinity hingga infinity. Betul. Yang nombor 2? Sama. Negative infinity, infinity. So kita tahu this kind of number dah tak payah susah-susah buat table. Terus je this is the answer. So tak payah buang masa. So terus fokus nak buat graph je. Buat graph, mula-mula cari X, cari F, X. Okay, this kind of graph macam mana? Nanti kamu lukis, yang ni nampak tak? X negatif. So bila kamu cari value ni, X berapa, Y berapa yang ni, nanti untuk yang pertama akan dapat bentuk graph dia macam ini. Boleh semak balik lah ya. Okay, dia lalu dekat satu titik. Kat situ this is X and this is FX. Okay, macam tu. Graf dia akan menurun macam tu. Okay, then kalau untuk yang nombor 2 ni, kamu boleh lukis sendirilah yang ni ya nanti. Okay, cari X dengan FX dia, lepas tu plotkan. Untuk yang nombor 2 ni, graf kuadratik. Tapi kuadratiknya dia dekat sebelah sini kan. Macam something macam tu. Dia dekat sebelah X tu. Okay, yang ni boleh lukis. Saya nak kena terangkan ke macam mana lukis graf? Masa boleh kan? Buat table. Lepas tu plotkan. Sebab kita tahu domain dia yang ini. So boleh consider negative number separuh, which is 10, negative 10, negative 5, 0, 5, 10. So boleh nampak dah shape dia. Tak payah nak banyak-banyak sangat titik. Tak payah. Ambil 5 titik tu pun okey. Skala dia negative 5, negative 10, negative 5, 0, 5, 10. So dah dapat pattern dah kat situ. Okay, so now this. Tapi yang ni mungkin kena consider daripada negatif 20, also negatif 15, negatif 10, kosong, macam 5 dah boleh berhentilah kat situ sebab dia dekat sebelah sini. Kita nak nampakkan pattern dia kuadratik tu. Okay, so kita move to C. C ni nak dengar. Apa dia punya domain? Siapa yang dah faham? Cari sekarang domain yang ni. Ingat ya, sentiasa positif. Saya nak try. Boleh ya, Zed. Kalau salah jangan marah tau.
saya tak marah. Memang tak marah. Negatif infinity sampai kosong. Kosong tu termasuk kosong ke tidak? Termasuk. Good. Pandai, betul? Siapa yang tak dapat? Ini maksudnya yang dalam ni kan macam tadi saya ajar sentiasa positif, which is sentiasa lebih besar sama dengan kosong. Jadi kita tahu X tu akan jadi, yang ni kan dia akan, kita nak jadikan X perkara rumus kan, jadi sentiasa lebih kecil sama juga dengan kosong sebab dia berubah simbol kan. Okay, itu sebablah tadi Izzat dia dapat bentuk macam ni, which is dia yang paling besar kosong dan yang paling kecil ialah negative infinity dan dia termasuk kosong. Ini ialah range dia. Range dia, domain dia. Bila kita tahu macam tu, we know that our graph will begin with zero. Zero and ke bawah. Grafnya akan daripada sini ke sini. Yang ni tak ada. Tak ada value langsung kat depan ni. So, bila kita lukis kita punya table X dengan GX, sebab kita dah dapat domain. Yang domain tu idea untuk kita nak lukis graf ni nanti. Which is kita tahu X kita tak mungkin ada positive number yang selepas kosong. Jadi kita tahu yang paling besar ialah kosong. Mungkin kita boleh consider kosong, negatif 5, negatif 10, negatif 15. Okey, dah dapat yang ni, cari nilai. Which is bila dia kosong, negatif 5 dia dapat satu positive number yang besar sikit. Betul tak? And when you draw a graph, you get like this. Okay, bila kita lukis, kita tahu ini domain kita, kita tak payah consider yang 5, 10, 15 sebab kita tahu kat situ tak ada nilai. Okay, so kat sekarang kita tahu bahawa yang ini bentuknya macam ni, dia akan naik terus turun ke bawah, maksudnya dia turutnya lukisan. Dia something macam ni, dia naik sikit, lepas tu dia turun. Macam tu, something macam ni. Okay, this is the graph for this equation. Masukkan nilai ni sini dan sini. Okay, then you can plot and you get this kind of shape graph dia. Okay, cuba D. D ni mencabar sikit. Domain dia apa? Kalau tak tahu domain dia, apa boleh mula dengan T, F, T untuk dapatkan idea domain dia. Kalau rasa macam tak confident, boleh plot. Boleh cari nilai F, T dia. Kat mana yang kita tak dapat? Macam tu. So siapa nak cuba? Nampak tak? Dia ada. Ada kat bawah ni. Siapa tu tadi? Dekat. Dekat. X tidak sama dengan kosong. It's not X, Yogambika. This is T. T is not equal to zero, kan? Betul? Maksudnya kita consider apa-apa pun jadi dekat atas tu, walaupun dia macam ni kan bentuk dia. Apa-apa pun nilai atas ni tak kisah, tapi yang bawah ni tak boleh sama dengan kosong. So that kita boleh conclude T tu tak boleh sama dengan kosong. Good. Okay, so now we know that when it is zero, undefined, tak boleh cari. But when it is 5, 10, 1, kita boleh cari. So kat sini negatif 5, negatif 10. Okay, so kita boleh lukis dia punya graf sekarang. Okay, how to draw a graph? So cari nilai atas tu, berapa nilai atas tu? Okay, nilainya berapa? Bila kita lukis graf dia, okay, kat sini kita lukis. Okay, bila dia 5, nilai dia berapa? T sama juga dengan 5, nilai dia berapa? 5. 5 ke 1? 5 bahagi 5, kan 1. 1. Okay, 10 pun 1 juga, betul tak? Betul. Okay, bila dia negatif? 1 juga. No, when it is negative, bawah tu dia positif, atas tu dia negatif.
Negatif 1. Good. Okay, so kat sini pun negatif 1. So nampak tak graph dia something like this. Dia ialah bila dia positif dia ialah 1 and bila dia negatif dia ialah negatif 1. Macam tu kan. But here you have to mention this, which is when it is 0, it can't define. Dia ada bulatan kat sini, kita tak boleh plotkan bila dia kosong. Maksudnya ni saya lukis ni salah lah ni. Maksudnya macam tu. Bila dia kosong, dia tak ada nilai, but when it is macam ni. Okay, so sekarang dekat sini macam tu. Okay, so sekarang graf ni macam ni, which is yang atas ni ialah FT, garis bawah ni ialah T. Okay, jadi dekat kosong kita tak boleh plotkan dia. And it will keep dia horizontal kan? Kat sini satu. Kalau graf kan, skala ada tak kisah ke macam mana? Kalau apa? Skala ada nak ikut 1, 2, 3, 4, 5 ke 5, 10 ke? Kalau kamu boleh buat 5, 10 macam tu dah okey dah. Okay. So berapa-berapa tak kisah kan? Tak kisah. Depends. See you, madam. Okay. Okay, so we finish with question 5. Okay, question 6 nak teruskan ke? Rasanya sebab minggu depan kita tutorial sekali kan dengan group lagi satu. So I think we finish this with this question 5. Nanti kita sambung buat question 6 sama dengan group yang lagi satu tadi. Okay. Okay. Okay, madam. Then, please saya buka saya punya ulang jap ya. Try yang saya punya exercise yang dekat yang ada extra exercise something. Saya lupa dah nama tajuk. Saya punya file tu. Sekejap ya, saya buka. Extra lab ke? Apa ni tajuknya apa? It is extra on tutorial 1. Ha, gitu. Kan? Sekejap saya share. Ini. Extra on tutorial 1. Okay, try yang ni. Dia macam ada soalan dia banyak sikit kat bawah tu. Kat sini. Ni. Okay. Then, ada yang tanya saya, buku. Okay, kalau buku tu, boleh tengok dekat resources ni lah. Try buku ni. Cuba buat. Cuba cari soalan yang ada domain. Soalan yang ada composite function. Contoh kita tengok soalan. Nah, ni dia draw a graph kan? Macam mana dia draw a graph? Boleh tengok. Buku ni bagus juga ni. Okay, ni guna graphic calculator. Tak apa, kita tak ada graphic calculator. We can skip this. But sebenarnya lukis graph ni ada banyak pun dekat dalam internet. Kamu punya how to draw a graph. Kalau kita nak tengok graph yang kita lukis tu betul ke tidak, dan saya tunjuk satu-satu apps dia. Sekejap ya. Ni soalan. Sekejap saya nak tengok dia punya. Okay, macam ni kan. Kalau macam ni kamu dah boleh jawab dah ni. Assume that graph. Ni kita nak lukis graf ni macam mana. Okey, lepas tu identifying function tu 1 to 1 ke many to 1 ke. Bagus juga buku ni sebenarnya tengok solution answer, boleh tengok buku ni. Find function values. Good. Okey, ni dia punya graphing calculator. It's okay. But you can do this by using handwritten. Tak pun, kalau kamu nak buat soalan yang guna graphic calculator ni, kamu draw guna, kejap saya tunjuk macam mana nak plot guna. Ni kan, ni dia kata real number, a set of female, macam tu. Boleh buat, tengok soalan ni. Okay, so sekarang saya nak share satu. Macam mana nak draw a graph using kita nak check graph kita lukis tu betul ke tidak. Saya punya full plot selalu. Okey, kalau full plot ni nampak kan saya punya ni. Okey, kalau x kuasa 2 macam ni. Kalau x kuasa 2 tak pun x bahagi 2, lepas tu kita nak tambah 1. Kita nak draw a graph of this kind of function. Okay, kita nak tambah 1. Macam mana graf dia? Nampak tak? Dia draw graf. So, kamu boleh check graf kamu tu betul ke tidak.
Okey, lepas tu kalau contohnya nak lukis dua graf, kita nak tengok perubahan dia. Yang ni tadi kan, kita tambah satu. Kalau kita lukis graf yang sama, okey, yang hari tu kita belajar transformation of function tu kan. Okey, kalau kita nak tambah ni, macam mana graf dia? Okey, nampak tak? Dia naik sebanyak 5 ke atas. Okey, contoh dia tolak 5. Selalu benda ni lah juga. Okey, nampak tak? Dia tolak, maksudnya dia turun ke bawah sebanyak 5. You can bigger the, you can zoom out, zoom in the graph. Macam tu. Okay, nak tambah lagi. Contohnya nak lukis macam tadi kan, nak nampakkan perubahan. Okay, contohnya dekat sini, bila kita buat tadi. Okay, kat sini kita tambah 2. Bila kita tambah 2 tu, dia bergerak ke kiri ke kanan ke? Kita nampak tak? Nampak tak dia bergerak semakin ke kanan. Yang ni lah, tambah 2/2 ni. Mana yang ni graf ni? Okey. Macam itulah. Okey, yang ni lah aku plot. Kalau nak cuba ada juga lain. Maksudnya kalau kita search tu kan graf. Graf tu sampai macam tu. Online graphing Desmos. Desmos pun boleh, bagus juga. Okey, sama juga konsepnya. Jadi kita letak kat sini. Kalau kita boleh type juga kat sini Desmos. Kita boleh type mana dia punya ni. Okey, kita nak type. Okey, kuasa 2. Kejap ya, macam ni. Kita nak type x kuasa 2 tambah, contohnya kalau kat sini kita nak tambah 5. Enter. Kejap, dia ada salah. Okey, so yang ni maksudnya dia tak ada masalah lah, dia dah draw. Okey, dia draw. Kita boleh graf Desmos ni. Ha, ni graf kita. Okey, kalau kita nak buat contohnya, kita nak tengok dia punya perubahan. Kita nak lukis lagi satu graf, yang kedua macam ni. Okey, tapi kita nak ada perubahan kat dalam ni, which is kita nak tambah kat sini, kita nak ada kurungan. Okey, kejap. Macam tu, kita nak ada kurungan macam ni. Macam ni. Kurungan. Okey, kita nak nampak perubahan daripada atas tu kan. X tolak 5. Okey, kat sini kuasa 2. Okey, kuasa 2. Okey, nampak tak? Ini warna hijau. Desmos ni lagi bagus lah. Kita nampak dia perubahan gerak ke kanan sebanyak 5. Macam tu. Okey. So, boleh cuba. Macam-macam ada. Nampak kan? Bila kita... So, this is the one advantage when you do a question online, right? When you answer the question, then you can refer the internet also. How to draw a graph to make sure that you are doing the right shape of graph. Okay. Boleh? So, itu saja. Jumpa minggu depan. Jangan lupa buat exercise and submit. And is there any question? Yang lain? Ada. Tak ada. So, kita dismiss kat sini. So, thank you. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Terima kasih, madam. Welcome. Thank you, madam. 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 Welcome.